Terbabit dengan puluhan kes samun, pecah rumah dan curi kereta di sekitar seberang Perai Utara sejak hampir 5 bulan lalu. Dua lelaki dipercayai ahli geng tanker akhirnya diberkas. Seorang lagi masih diburu. Menurut Ketua Polis Daerah Seberang Perai Utara ACP Nur Zaini Muhammad Nur, kedua-dua suspek berusia 38 dan 39 tahun itu diberkas hasil serbuan terhadap sebuah tangki kosong di Mak Mandin, Butterworth 28 Februari lalu. Sebuah kereta, sejumlah barang kemas, komputer riba dan kamera video antara yang dirampas. Siasatan mendapati tangki berkenaan dijadikan tempat menyimpan barangan curi serta pelbagai peralatan untuk pecah rumah seperti pemotong besi, pemutar skru yang telah diubah suai. 11 kes jenayah dan 3 kes dadah. Manakala suspek yang kedua mempunyai 12 rekod kesalahan lalu, iaitu 3 kes jenayah dan 9 kes dadah. Dan hasil soal siasat ke atas kedua-dua suspek, kita telah dapati mereka bahawa kedua-dua suspek ini terlibat dengan 4 kes pecah rumah dan 1 kes samun warga emas dan 1 kes curi motorkar di kawasan seberang Perai Utama, di kawasan Bertam Perdana bersama seorang lagi rakan sejenayah. Kes disiasat mengikut Seksyen 457 Kanun Keseksaan dan Seksyen 395 Kanun Keseksaan.